النفع والانتفاء والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة نبيه والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله ومرضاته وقربه وثوابه سبحانه وتعالى. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم فقهنا في الدين وافتح علينا فتوح العارفين واجعل أعمالنا خالصة لوجهك الكريم. ربنا زدنا علما نافعا وارزقنا فهما صحيحا يا ربنا يا رب العالمين. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه وعلوم مشايخنا في الدارين آمين. Kata musannif rahimahullahu ta'ala, hak dulu kita buat dah kalah, lebih kurang kita tengok dah kalam tu makna apa. Kalau kita pelaga dalam dalam ngaji mari tu, boleh royak dah tu. Tengok kata musannif rahimahullah, anwa'un kalami. Qala wa aqsamuhu thalasatun. Ismun, kalau baca wasah, thalathatun ismun, wa fa'lun, wa harfun, ja'a li ma'nan. Itu dia. Habis itu, wa aqulu al-alfazul lati kanal arabu يستعملونها في كلامهم ونقلت إلينا عنهم فنحن نتكلم بها في محاوراتنا ودروسنا ونقرأها في كتبنا ونكتب بها إلى أهلنا وأصدقائنا لا يخلو واحد منها عن أن يكون واحدا من ثلاثة أشياء: الاسم wal fi'li wal harfi. Kata musannif rahimahullahu ta'ala, anwa'un kalami, bermula segala bagai-bagai bagi kalam, bagi cakapan, bagai-bagai bagi segala cakapan. Nak kecek masalah, bagai kecek peh. You kecek lagu tu deh. You kena kata supohok depan tu lah. Nanti kita nak takdir semula. Bermula segala bagai-bagai bagi cakapan, inilah pembicaraan dia. Anwa'u tu mubtada kita Arab. Mana khabar dia? Khabar dia mahzub. Tengok dulu. Anwa'u mudhaf al-kalami mudhafi ilai. Mana khabar dia? Mahzufun. Khabar dia mahzub. Takdirnya, hadha mabahathuha. Tu. Ataupun dia boleh berlaku tu. Hak tu maklum dah bagi kita tu. Kalau kita nak buat khabar mahzub boleh. Kita tanya anwa'un kalam.
bermula segala bagai bagi cakapan itu. Hadza bermula ini ni. Hadzal mabhasun, ini tempat ni. Ini pembicaraan ni ialah mabhasuha. Inilah tempat bicaranya. Tempat bicara bagi anwa'un kalam. Maknanya ni tempat kecek dia. Kalau gitu anwa'un tu mubtada, an kalami mudhafu ilai. Hadza tu mubtada yang kedua, kalau kira dah. Mubtada yang kedua. Lepas tu mabahasuha tu khobar bagi hadza. Jumlah ni khobar bagi anwa'un kalam. Maknanya kalau kita buat lagu tu ataupun kita buat anwa'un kalam tu khobar bagi mubtada yang mahzub. Jadi khobar. Macam rompok jadi khobar. Mana mubtada? Mahzub mubtada dia. Takdir kan? Hadza anwa'un kalam. Jadi mabahathu anwa'in kalam. Gitu. Ini segala bagai kalam. Jadi ini tempat bicara bagi segala bagai kecepat. Hazah mudhaf mari. Lepas tu ambil mudhaf tu menempati mudhafu ilai. Jadi ropok ya sebagai khobar. Boleh? Tak ada masalah ni. Kira di segi i'rab dia je. Kita tak ada sangat tak pun nak kepada pengertian dia, maksud dia. Bermula segala bagai bagi kecek peh. Al-kalam ni kalam hok maklum tu lah. Al-kalam min ma'lum indal indan nuhat ni lah dah. Cakapan yang dimaklumkan di sisi segala ulama nahu tu. Kita ada kecekan kalam walabzun murakabu ke. Kecek kalam tu tu bukan lama. Sebagai kalam, kalam labzi, kalam ismi. Hok tu kalam ilmu usul. Tak kena duk berkira hok tu. Ni kita kecek ilmu nahu. Alif lam tu dikatakan alif lam lil ahdi zihni dah. Agar panggil alif lam yang maklum, kalam yang dimaklumkan dah. Jadi mak takdirnya al-kalami al-ma'lumi indan nuhat, iaitu kalam yang menempati cukup pak syarat tu lah. Cukup pak syarat tu labzun murakkabun mufidun bin wada'i. Habis itu. Kalau itu kata musannif rahimahullah ta'ala. Ni ia nak rayak. Kata kalam yang kita dah mengaji mari tu. Ia tubik apa pula bahagia dia tu. Tubik gie bila kita kita kerak-kerak-kerak tubik. Ia boleh apa gie. Satu kalam-kalam tu. Kalau kita nak kerak-kerak tubik eh. Boleh tubik apa gie pula. Kata musannif rahimahullah. Kala telah berkata ia. Ia. Al-Matin ataupun sahibul Ajrumiyah. Tua Ajrumiyah kena kepada Syekh Ibnu Al-Ajrumi dah. Tu kena kepada datuk tu. Telah berkata ia, kita senang kata al-qala tu fa'il dia mustatir taqdihu rajak pada al-Matin. Matin ni tua mate. Al-Matin min alih matanu. Tin matin tua mate. Kalau syarih tua yang juru syarah mata tu. Kalau muhasyi, tua yang menerangkan syarah tu. Tu dia. Al-Qut tu pula. Kali tu qala berkata ia musanni ataupun ia matin rahimahullahu taala. Dia kata gana. Wa aqsamuhu, jumlah wa aqsamuhu sampai akhir tu pada mahal nasab tu mafu bagi qala. Dia panggil. Qala tu fa'il mutaaddi. Ya nak kepada maf'u. Kalau kita kira kot qala bila berkata ya ada benda yang dikata, benda yang dikata tu lah dikatakan maqul, maqul. Ada yang kata maqulul kau, maqulul kau tu. Tu maqulun bih dah lah hakikat dia nya. Telah berkata ia musannif rahimahullah ya kata kan wa aqsamu salasatun. Dan bermula segala bagai-bagai baginya, segala bahagian baginya, bagian kalam. Segala bahagian bagi kalam itu,
Salasatun ialah tiga. Ha, ialah tiga. Itu ya. Bagai dia tiga. Boleh tu beok tiga gie. Kalau lemu sekau boleh tujuh gie. Tapi kalam satu ni kalau nak kiri sungguh boleh tiga gie. Boleh tiga bahagia. Mana salah satu? Tiga tu mana? Ismun. Isim. Ha, wak badal pada salah satu. Ha, kalau kita wak badal ni apa ni? Hak, hak terlebih abdah dah. Segala wajah ikhrab ni wak badal sini. Tak kena takdir apa. Ataupun kalau takdir pun takdir. Orang panggil. Apa dia? Dome ya. Dome robitoh ya. Kerana kita wak badal. Kita buat badan apa ni? Badan ba'du minkul. Kalau badan ba'du minkun, dia kena ada damai rajuk kepada mubadan minhu kata. Kalau tu ismun sini, ismun ay minha. Takdim minha mari. Ha, tu isim. Setengah daripada nyuk, daripada tiga tu. Isim. Bila kita hiri tu baik, ha, boleh isim segi eh. Wa fa'lun dan fa'i atau pada ismun fa'i ai minha juga dan fa'in setengah daripadanya daripada tiga tu bila hiri tu be ha boleh fa'i segi isim segi fa'i segi ah le segi lah segi lagi wa harfun dan haraf wa harfun minha dan harah setengah daripadanya daripada salasah gana kena takdim minha mari takdim minha wakpo orang tanya takdim minha wakpo jawabnya kerana ismun tu kita i'rab jadi badal jadi badal lepas tu badal ni dia banyak bahasa pula dia ada badal kul mingkul kalau kita ngaji majmiah orang yang pagi siapa dah di bab tu kul minkul ada badal ba'du minkul ada badal ishtiman ada badal ghallat dan 2 3 4 perkara tu kalau kita ngaji badal patu dalam mata ajrimiyah sebut lagu mana badal kul minkul serupa dengan apa jaa zaidun apa dia kalau lu apa dalam ajrimiyah sebut ke apa mata ajrimiyah dia badal kul minkul ra'ai awal masalah Sayyidina Muhammad apa dia nahu jaa zaidun akhuka ala la jaa zaidun akhuka wa aghal wa akaltu ar-raghifa thuluthahu wa nafa'ani zaidun ilmuhu wa ra'aitu zaidal al-farasa أردت أن تقول رأيت الفرث فغلدت فأبدلت زيدا منه جميع kata gitu ingat tak ngapa lah wey nak uya di kemah ya kena ngapa mata dah tak lagi dah bila tu guru sebut pak ayo mari ha tu pek dah orang ngapa ni dia ngapa ni bukan ngapa reti selalu apa ngapa cedek ngapa cedek nak reti? Lagu mana cedek nak reti? Dah ingat dah bila orang sebut pak. Oh, lah tu. Ha, ya oh mari lalu dah. Kalau orang tak ngapa tu ya nak oh tak ada. Poh, ha tu. Tu ngapa cedek, ngapa cedek nak reti? Bukan ngapa nak reti lalu, ngapa cedek nak reti. Duk luar-luar eh. Maka ismun ni bila kata bada ja zaidun akhuka date oleh zaid saudara muda ha, kita kata dah hak tu tak ada masalah hal ni masalahnya wa akaltu ar-raghifa aku makan akan roti aku makan roti makan banyak mana sutir lalu aidak thulusahu 1/3 nyo 1/3 roti kerak 3 ambil so itu 1/3 bagi roti ya bukan makan semua kalau itu sulut ni setengah daripada sutir roti tu lalu tu
itu orang panggil badan ba'du minkul, badan setengah daripada semua. Kita kata ini akal turrifa, aku makan roti. Ha, bukan semua, segiye, apa panggil satu suluh, satu per tiga bagi roti. Ha, tu nampak tu dah. Sulusa tu badan apa? Badan ba'du minkul. Maka syarat badan ba'du minkul ni ia kena ada dome katik oi. Dome rojak klik kepada mubdal minhu. Lagu mana? Dia gambar dah ada royak ni. Akal turrifa, aku makan akan roti. Makan banyak mana? Sulusahu, satu per tiganya. Itu lapas sulusah tu jadi badal. Badal pada ar-raghifa ni. Sulusah, raghifa. Raghifa menasak, sulusah pun nasak katik. Raghifa tu roti, sulusah ni badal dia. Kalau itu sulusah ni segiye daripada roti semua. Orang panggil badal, ba'du minkul. Duk royak tengok tangan tadi. Ar-raghifa sulusahu. Lepas tu raghifa tu orang panggil ke apa? Mubdal minhu. Sulusah orang panggil badal. Raghifa tu mubdal minhu. Gitu je. Oh, duk gila kau kek ni. Duk bahala kau kek. Kalau itu sini, ya kena ada apa nama? Domir robitoh rojak klik kepada mubdal minhu katik. Hu domir tu sebagai pengingkat. Kalau tak ada hu domir tak sah tu. Akaltu raghifa sulusa, aku makan akan roti satu per tiga. Satu per tiga ke apa? Satu per tiga roti ke? Satu per tiga nasi ke? Satu per tiga air ke? Air satu per tiga roti tu ayah kena ada lomel rojak klik roti. Tu lagu tu, aku makan roti satu per tiga roti. Nah, nampak tu dah. Satu orang panggil dome hok rojak. Maka sini ismun ni bukan tiga lagi, ia baru saya. Saya sebut ismun ni wak badal pada salah satu baca rapat kata. Satu daripadanya, setengah daripada tiga tu. Lama tak ismun. Ha, kena saya baru pak kata tiga, hai iseng setengah daripada tiga tu. Faham tak? Bawah dome tu, dome. Kalau orang okay, takdir, yang hidup tu takdir, dia mahu kata, ay minha, minha semata. Tak tahu kata mari mana. Tak say lagu tu. Tu, dia mahu kata kena dok. Sebelum kita terima tu, ia kena orang panggil jelah juga. Jelah. Jelah. Mari mana, ni nanti nak makan semata. Eh, pia masuk, tengok. Orang masuk. Lepas tu gopoh yang masuk buh gapoh gatik. Haa, kena kira kat tu. Cik situ. Nanti nanti nak makan ya. Letih juga kita. Tu tak kata. Yang masuk ni orang kita kat orang demo ni. Orang demo ni. Tak nak sedap. Misalnya dia. Berarti nak ngaji pun siapa ngajar. Lepas tu yang ngajar tu. Lagu mana yang masuk gapoh gatik. Tu yang ambil kakak mana ni. Kakak yang ambil tu yang beli mana. Ya kena cek lah kau tu. Bukan semata-mata terima-terima. Ya faham-faham. Menyakit penuh tubuh. Sebab apa? Sebab makan ikut si. Tak tahu kata mari mana humi dia. Makin ni kita tu. Ilmu pun sepatut juga. Nak isi masuk dia tubuh pun kena cek. Ya habis. Ya lesi. Ya dikemah mulai. Ha, maka tiga ya kata. Hei. Bagi dia ada tiga weh. Mana? Ismun. Ising. Kita tak sebab apa-apanya. Dia mahu heret mari wa taqsimun kalam ila hadhi salasati ila ajza. Ha, tu taqsim gapo hak tu kira semula. Hak tu dengan syarah dia, syarah tinggi-tinggi lagi. Ha, dia bagi pula. Isim setengah daripadanya wa fa'lun dan fa'i, fa'i setengah daripadanya. Ha, tu. Isim segiye, fa'i segiye. Dalam kalam tak lepas pada tu. Wa harfun dan harap setengah daripadanya. Harah pun masuk dalam bahagia kalam juga. Tapi harah mano. Ya datang sifat mari tu je tu. Harah mano hok masuk dalam bahagian kalam. Ja'a limaknan. Harah huruf yang datang iyo. Ni asal terjemahan. Huruf yang datang iyo. Iyo huruf. Datang limaknan. Untuk makna. Untuk pengertian, untuk maksud. Huruf yang datang untuk makna, untuk maksud. Huruf ada makna, ada maksud.
Fahe kata ada juga huruf tak ada makna. Huruf tak ada makna. Hak tu tak masuk dah lagi ya, ni. Nampak tu dah. Ja'a tu pe'epo. Pe'epo. Madi. Pe'e madi. Ja'ji'u mudarat dia. Dah. Ji. Tu amma. Tu kena kira dalam sorah pula. Tu. Maka ja'a tu pe'e madi. Mana pa'e dia weh? Mana pa'e dia? Tiap-tiap pe'e je mesti ada pa'e dia. Mana pa'e dia nak? Oh, nah nu nah nu nah lepas ni kalau nah laki tu ha kena nah pa'e dia duk mano dome mustati dalam tu ha gano tak ada iseng ke belaka tak ada ha dome mustati dome yang tersembunyi di dalam tu dalam ja'a tu ada seekor dome duk tusuk nusuk dalam tu. Dia tu lah pa'e ha bila sembunyi cuba korek tu baik tak. Takdir lagu mana? Huwa. Huwa dalam tu. Huwa. Aha, tu. Ja'a huwa. Salah itu. Yang datang oleh iyo. Ha, kalau kira mari oleh tu dah. Harah yang telah datang oleh iyo. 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 Iyo rojok mana pulak domen tu? Tempat rojok dia yang kena ada domen. Yang tempat rojok. Domen rojok mana? Ha, nasnya lah. Dia mana di huwa tu ya. Ha, domir rujuk mana? Domir rujuk pada harpun. Domir rujuk pada harpun. Gana boleh rujuk pada harpun. Ha, pula dah. Situ. Gana boleh rujuk pada harpun. Ha, tanya dulu. Ja'a huwa. Jumlah tu i'rab jadi apa? Sifat. Ding kata sifat. Ja'a huwa tu jumlah i'rab jadi sifat. Geti di mana kata jadi sifat? Karena jumlah tu jatuh selepas daripada isim nakirah. Mana isim nakirah? Harfun. Harfun tu isim nakirah. Itu jumlah jatuh daripada isim nakirah kita i'rab jadi sifat. Dengan syaratnya kena ada domain rujuk kepada mausuh kata bila buat sifat dengan jumlah mesti ada domain robit yang rojak klik kepada mausuh dia. Mana domain rojak situ? Huwa tu. Huwa tu sebagai pengikat sifat dengan mausuh. Tak ada huwa tu tak sah jadi sifat. Kenapa pakai huwa tak pakai hiya? Ha, orang tanya pula. Hiya pun boleh ke domain tak? Ini tak pakai hiya. Ini tak pakai hiya. Jawab soalan tak apa. Minum bang. Ja'amu zakah. Tak huwa. Tak apalah ja'ah. Ja'amu zakah. Mana ja'amu zakah? Ja'ah tak zakah. Ya pe'e. Ya tak ada jatah tino pe'e ni. Pe'e tak jatah tino. Makek ada jatah tino ke makek? Kalau lemu tu sungguh. Ada jatah ada tino. Tapi makek lemu makek rupuk. Makek ada jatah tino ke? Ada. Pe'e tak ada jatah tino. Padahal mengatakan muzakkar mu'annas tu bukan di pe'e. Tahu di mana ha? Ngaji lagu ni. Dia boleh cepat ni nak ayat ni. Dengan tak khabar. Dia panggil duk makek. Duk masuk. Kemah. Ah. Dia kena munakasyah lagi ni. Ha. Gana? Nah, tak apa ha. Kata hari lagi. Ah, tak apa, tak apa. Salah tak apa. Kita khotaki ikut lagi. Aduh. Agak mana? Gana rojak jadi huwa tak dapat kata hiya. Kerana harpun tu muzakkar tik bau. Maka domain hok rojak dia kena muzakkar tik lah. Gitu lah. Tak kena kata hiya nak huma kok mana. Kalau harpan ni ja'a. Ayo mari ikut lain pula.
Ha, ni harfun ja'a. Tapi tu dah. Hak tu tak faham makna bagi ja'a lagi. Kita kira asal kelimah dia je. Kalau gitu musannaf kata kena bermula segala bahagian segala bagai baginya bagi kalam itu salasatun ialah tiga. Mana tiga? Ismun, isim setengah daripadanya. Ni kalau kita ambil wajah hak buat badah. Kalau demo nak ambil wajah khabar mutada mazu ahaduha ikutlah hak tu jawan-jawan celah tapi ya lebih afdhal wa ba'da kerana takdir ya sikit. Dalam ilmu nahwu ni kalau bila takdir kau sikit kau afdhal. Kau sikit kau lebih molek. Kalau tak takdir langsung, ha wajah tu lebih molek sekali. Kalau kau takdir banyak, kau tak molek. Tak sei takdir banyak. Kalau takdir kau bau tak ada masuk kena takdir lagu mana? Kalau jadi kau bau tak ada masuk kena takdir hubuk tak ada mari. Oh tengok bau tarikh khabar. Tak itu. Kalau jadi mafu bagi PM masuk kena takdir PM PM mari. Jadi apa? Jadi dua pula di situ. Kau tak sedar. Boleh juga kalau baca isman isman ataqa rabi'ah orang panggil. Tak ada isbah alif pun boleh. Isman wa fa'lan. Ha tu je boleh lagi. Kalau nak kira juga wajah tu. Tapi kau jauh gila lah. Kau jauh gila. Ismun wa fa'lun wa harfun dan harah. Fa'il dan harah. Harah mana? Harah yang datang iyo bagi maknan. Kita nak bahas sikit yo. Hari ni belum ada nak pergi ke syarah dia tu. Nak kecek di lapak aksa muhu sikit. Batu kecek di ja'a sikit. Di mata ni. Batu hot line tak sikit kecek banyak dah. Nak takdir situ sikit lah. Hot line-line lagi tu. Kalau kita besar-besar. Lekan wakil. Dalam Syekh Khalid mana tu. Ya harap pergi kot line tu. Dia kira kot taksim pula. Taksim ke apa. Gini. Kalam ni. Cuba misal so kalam. Misal bagi kalam so mesin. Ah tak ni kau suruh buat. Kau suruh buat kanban. Mesin. Datang misal mari lima misal. Ha buat satu misal kalam. Tiap-tiap orang kena boleh buat satu misal seorang-seorang nak tanya berlaku. Misal bagi kalam. Orang ngaji manggil dah kalam. Al-kalam wa-labzun muraqamun ufidu. Nak misal bagi kalam yang sepenuh molek. Tak cukup sebab syarat tu. Ayah ke? Ayah leh. Sorang-sorang. Ha mula dia orang mula-mula dulu. Labah ni orang mula ni. Pia nak dulu tak pakai tangan lalu. Kek tangan. Dia kek tangan tu ya boleh lalu dah. Oh, dia ya kau lakai, kau belakai, ya kau habis misal. Padahal oh, misal beribu. Ha? Eh. Ja'a Zaidun. Boleh ke dia dah? Lagi? Ha? Qama amrun. Zaidun qa'imun. Ha. Ya pula. Nak dia nak kek. Dia nak Zaidun qa'imun dah. Terdiding dulu. Aduh, tak kek lah. Tak kek dah. Habis isah dah kan. Zaidun qa'imun. Ha? Oh, banyi. Zahabah Muhammadun telah pergi oleh Muhammad ilah kepada al-madrasati, sekolah. Sekolah. Pak kita duk ponok ni agak mana eh? Duk ilan pondok. Ponok kita terlibat tak pada? Ah, tu.
Ha, lagi? Ha, we ke dia. Ha. Marattu bi Zaidin. Ah, dia gitu. Telah lalu oleh aku di kot tepi Zaid. Kalam belaka dah tu ha. Akala Amrun make oleh Umar. Make apa eh? Make apa eh? Jadi kalam dah tapi tak sedap lagi. Ya jadi kalam dah. Menggerin munahu ada pa'in-pa'in tu jadi umdah dah. Cukup dah. Cuma kalam tu ya kurang pahal lagi. Bukan tak pahal. Bukan tak pahal, pahal. Tapi kurang. Kurang panggil. Jadi kalam dah. Mufid dah. Tapi nakis. Makan apa? Ha? Sama ai make ikan sama kun kata. Kata molek. Akala Amrun samakan. Oh dah dah. Zai Umat make ikan, make semua lu seko. Semua kullahu. Ataupun ba'dahu ataupun sulusahu ikutlah eh akala amrun samakan eh badai dah banyak dah orang lain tu tak apa ha tu kelah nak jugaklah tak mau tak apa dah tu ha kita jepuk mari boleh so tak apa dah ambil hot ni jadi panjang sikit nak nak kerak kalau nak kena gerbel kat cari hot jadi gemuk sikitlah lemu maka nak kira kita ambil zahabah Muhammadun ni dah wak kalam dia orang panggil ribat ribat ni pergi kira-kira mari ponok dah lah dah start ponok dah tapi dia duduk ramai-ramai sebab seram dia duduk gitu duduk sekali zaman ni mungkin tak ada start ponok mau kita ni so-so-so tak ada dia duduk jadi satu lamai lepas tu ada bilik-bilik-bilik sekali kira ribat lagu tu lah ha, dahaba Muhammadun ilan ilan ribat. Hamaqah ni aku panggil satu kalam. Satu cakap. Satu dah. Karena dia tu labzun. Bila kita kecek lah ni. Zahaba Muhammadun ila ribati. Labzun. Murakabun. Susun dah. So, dua, tiga, empat. Mufidun reti. Bilwada'i hantaran bahasa Arab. Maka cukup dah empat syarat jadi kalam. Maka kalau kita nak kerak pula. Kita nak gear tu baik. Nak kerak, nak bagi tu ubik kalam, nak kerak jadi gie, boleh apa gie semua. Sini nampak je pak. Tapi kalau kira semua je tiga gie ya. Kerana kalam je tak lepas dah tiga gie ya kalau boleh buat. Mana? Zahabah segie. Zahabah orang panggil pe'i. Madin. Madin. Isim pe'ah lah. Muhammadun ha isim. Nama orang. Ila isim ke pe'ah? Eh? Isim ke pe'ah? Harah. Harah ja, harfun jar. Oh itu dengan apa? Harfun jar. Haa tu. Arribat isim KPN lah. Ni ni arribat ni. Tahu mana kata isim? Ah tak apa, alilek dah ya tak. Kalau itu kira gimari? Hei, nampak pak tapi bila kita bagi tu baik gie, ya boleh tiga ya. Ada isim, ada PN, ada harah.
Bahawa ni iseng. Iseng ni masalah iseng ni. Kalau kira mari, dia puak iseng. Geruk-geruk. Cuk daging kalau lemak. Daging ada lemak, ada kulit. Kalau kira. Daging poho pun daging. Daging ada pun daging. Duk lagi daging tu. Misalnya dah. Kita kata. Maka kata, Zahabah mohon ilah ribat. Pe'e iseng, harap iseng. Tengok ni. Kacak. Kalau gitu, hei. Demon ni, ni bukan kalam. Kalam ni kira di semua ni. Kalam ni kira semua ni. Hak bagi tu baik, bukan bagi kalam tu. Nak bagi apa ni? Nak bagi gie-gie dia. Gie kalam. Bukan bagi kalam tu sendiri. Bagi kira kalam. Hak tu baik tiganya, gie dia tu tu baik tiga. Bukan diri kalam tu dah tu baik tiga. Maka sini Musanna kata aksamuhu salah satun bermula segala bahagianya bahagia bagi kalam dia kata ulama takdir kata kena hak kena bagi semuanya bukan bagi kalam tu lagi bagi hak juzuk dia ha ni PN ni satu juzuk isim satu juzuk haras satu juzuk satu juzuk-juzuk bagi kalam. Kalau itu bagi di sini bagi juzuk kalam. Takdir kan? Aqsamuhu ai aqsamu ajza'ihi. Bermula segala bagainya, yakni segala bagai bagi juzuk-juzuk kalam. Hei, juzuk kalam ni, gie-gie dia ada berapa bagi? Gie kalam tu ada berapa gie? Ada tiga ya, kalau tu kira. Nak bagi gie kalam, bukan nak bagi kalam tu sendiri. Nak royak bagi juzuk dia tu. Kalau itu takdir, aksamu ajizaihi, takdir lagu tu. Maka bila takdir lagu ni, masuklah taksim ke apa, tu kira semula lah. Taksim kul ilal ujajza taksim kul ilal juz'i ke kot mana ke kira mari semula hak tu dalam kita hak tinggi-tinggi seperti syakolik kawakit ke apa yoyak pada tu ni aqsamu ajza'i segala bagai-bagai bagi juzuk kalam bermula segala bagai juzuk kalam itu ada tiga ya gie juzuk dia. Salah satu ismun wa fa'lun wa harfun ada iseng ada pe'e ada harah. Harah hok mano? Hok boleh masuk lagi dia. Harah mano hok boleh masuk lagi kalam? Harfun yang ja'a li maknan. Hara yang date iyo iyo hara date bagi makna i date ni nampak-nampak meh meja azaidun. Apa makna ja azaidun? Pia misah tak ja azaidun. Ha apa makna? Telah date oleh Zaid. Zaid mari tak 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 berjalan cokoh tak date oleh Zahid sebut kata date yang meringan kaki-kaki pandinya kata harap yang date iyo iyo harap pi meringan kaki-kaki tak ting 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 gitu dah sebenarnya yang date tu bukan harap harap tak ada kaki hok tak jalan mari tu. Apa sini? Dia kata ja'a di sini tu sifat ada harpun sungguh tapi orang panggil tu dengan makna lain kalau sifat atas jalan majad bukan hakikat kerana harah dia tak boleh mari. Hak boleh mari orang hak kecek tuan lurah ni kecek. Kalau itu ja'a dengan makna apa? Ja'a di sini dengan makna ai wudi'a.
ataupun wada'a ahlul lughati. Makna tu ja'a dengan makna menghantar oleh ahli lughah. Huruf mana hok masuk dalam juzuk kalam? Huruf yang telah menghantar oleh ahli lughah. Jadi menghantar akan dia. Jangan nak gitu pula. Ja'a ay wada'ahu ahlul lughati. Kalau kita kita mula kitab wudi'a tu hok ni mari sini dah. Wudi'a li maknan. Wudi'a ya bina majhu pak dia hok ni dah. Kena kata kena harah yang telah menghantar akan dia akan harah oleh ahli lughah. Ahli lughah guna dan hantarkan harah tu menghantar li maknan. Untuk makna hok ada makna. Ahli lughah taharah tu mari untuk menunjuk atas makna li maknan. Boleh satu lagi lidilalati alal maknan. Untuk menunjuk di atas satu makna. Bila sebut harah tu reti ada makna dia wey. Ada makna dia. Ilah makna apa? Kepada. Ha tu reti. Gi ke depan. Min daripada. Ha mik mula dari. Ilah kepada sugi. Ha dah. Nampak tak? Fi di dalek. Duk dalek. Ala atah. Ha tu ya ada semua. Harah tu harah hok pesing ahli lughah hatta mari hok ada makna. Harah tu maksud lagi kalam. Berarti ada juga harah hok tak ada makna lah diri dia. Dalam kitab Mukhtasar sebutkan lah. Kalau kita ngaji dulu. Malam ni nak wal fa'lu ya ni yurafu biqad wasin dah. Ising dulu. Eh, harah ada lah dulu dah. Dalam Mukhtasar sebut dah. Harah tak ada makna harah. Seperti. Apa? Harfun mabani. Alik-alik botol tu lah. Tau tu haruh juga. Huruh. Tapi ada makna apa ya ni? Bo ada makna apa? Kalau kita bo ni berhenti. Bo lah. Tapi arak ni. Bak. Bak ni mana apa? Tak mana. Hak tu harah juga. Hak tu harah yang tak ada dihantar untuk menyukai makna tak. Lapar dia seekor tu. Hak kita nak kecek hak ni. Hak pesing ni. Hak masuklah bagi kalam. Apa tu dah? Mulai tak? Kalau itu dia kata bagi kalam tu, bagi juzuk kalam tu ada tiga ni je. Bila kita bagi juzuk dia tu baik, boleh tiga ya gie, boleh tiga bahagia saja. Ismun wa fi'lun wa harfun ja'a li maknan. Ja'a li maknan. Boleh. Tu habis. Ha tu hok musannan no atau syarah kita nak pada tu lupa tu tu sepanye lebar hok dan mulu kiro banyak pula tu. Lama taksim kalam kepada ini tiga. Taksim apa? Taksim kul ila ajzat ke? Ke masuklah taksim kulli ila juz'iyat ke? Kira kok mula. Kira semula. Dia membahas banyak. Kalau orang ngajar matem ni, lepas tu nak bahas itu juga. Luar pagar dah tu. Luar pagar dah. Luar pagar. Boleh juga. Tapi luar pagar ni, ingat sikit lah. Luar pada pagar ni. Kena takir demo. Kalau lemu kita, kalau lucu pada pagar kita tu jadi bahaya sikit. Kalau tu ngajar ni skor ada ala learning dulu. Hak luar-luar tu kau kira mari. Jangan menekan diri sehingga tak reti apa sekarang. Aku nak ngaji. Nak. Oh, payah dah. Pasal nak kacau. Oh, dah baik banyak dah. Oh, dah baik. Nak ngaji. Kacau. So, tak reti apa sekarang. Apa? Menekan diri sehingga tak reti tu tak say. Tak say juga.
orang kita ada daya semangat, semangat ngaji tak? Orang tua duduk, Allah, wasal saya masuk je kata. Orang tua duduk sanggup, duduk harta duit mari wasal saya. Ngaji sungguh petai pagi, petai pagi, petai pagi. Tapi salah jalan ni, akhirnya tak boleh perkara agak, rugi duit agak orang tua pun. Rugi duit sebab tu, nampak anak mengaji sungguh. Tapi tak akhirnya tak boleh po. Bila tak boleh po tu kak, seolah kata, saja jugalah bodoh berah tu. Sebab apa? Dia tak saja dah kira pada hakikat, tidak saja dah kerana satu kok tu itu hebalah ke dia dah. Walaupun jaya tak berjaya, hak tu habuah kita, Allah Ta'ala wisuku. Tapi ya tu, we duit tu, dia boleh pahala dah dia tu. Orang tua tu dah, sekok dia pada jalan Allah Ta'ala tu, tu hebalah pahala dah. Tapi nak kata, nak makan wah tu tak tak jadi panjang. Maka kena ngaji bimolak, turut tangan dia. Turut tangan. Masa ni ni dah, kalau kita nak buat alat ke, ngaji sebuah dua, lepas tu banyak ngapa, mati, apa semua. Ha, tu tu pun masa ngapa. Lepas tu, kita kita nahu boleh stay dua, seorang boleh stay dua, kalau nak buat alat. Kalau kita nak ngaji alat lebih banyak. Bila boleh nahu sorah, kau menguasai dalam medan lain, mantik, bayi, gapo, balaroh. Kau tu dia turut mari sendiri. Dia mari sendiri. Bila boleh pok dengan mok dah. Kau tu cepat. Kau tu jadi ngaji, pop, pop, buka lagi itu ya. Ngaji nahu. Kalau kita tak boleh pok dengan mok ni, goma gila anak apa ekor pun, apa pemadah pun tak nampak. Ngaji gitu ya bobo, tapi kita tak akan ambil boleh guna. Boleh ambil guna tu. Percayalah. Kena boleh pergi pok dengan mok dulu. Tapi cara pergi pun kena pergi we kena cara juga. Kena pergi we kena cara dia. Pergi ke keli lah guning, pergi ke wel lah guning, dia ada cara dia. Pegai kot si ngaji suja'i tu tak tipu lagi dah. Teh suja'i pakai duk situ. Tak leh, tak leh. Suja'i tu tinggi bagi orang yang mula muktadi. Dia bukan untuk muktadi dah. Lepas tu kena cek baju kita. Baju kita ni kau ada mana saipa SKL ke M ke XL. We padan dengan tubuh. Ni nak wasa nak pakai besar, dia kata beli beli-beli cedek. Cedek nak nak gemuk ke depan, bakal beli XL lalu, duduk gitu. Bila nak gemuk, tak tahu lagi. Bila nak besar, tak tahu lagi, beli XL lalu. Kata, tak boleh. Ngaji lele, kata hok besar. Tak boleh. Habis itu. Ajrumiyah, suk di kawakib. Mata ni. Mata ni. Ngaji hura-hura siapa nak tahu. Suk di kawakib. Lepas dah kawakib tu nak, baru nak mula mata alfiyah pula. So ada pengaji Ibn Akil lagi lah. Kalau tak lakar kawakib lagi tu. Lakar kawakib dulu. Tapi yang ada ngaji kawakib lagi, kalau tak lakar Syekh Khalid lagi. Tak ngaji Syekh Khalid lagi. Nak ngaji Syekh Khalid dah. Muktasar tak habis lagi. Waktu waktu dah. Nampak tu dah. InsyaAllah. Habis. Kata musannif rahimahullah. Wa aqulu. Ini syarah kata dah. Ha? Wa aqulu dan akan berkata oleh aku. Aku nak berkata. Aku ni siapa? Asyarah. Kena kepada syekh kita tu syarah ni. Dan akan berkata oleh aku. Aku nak katalah. Kata pada pada apa? Pada syarah lah. Aqulu ay fi syarhi dhalikal kalam ataupun fi syarhi hadzal kalam hadzal matni pun boleh. Aqulu ay fi syarhi hadzal matni, aku akan berkata pada mensyarahkan ini mate. Aku nak syarahlah, aku nak gecek pada pada syarah dah ataupun takdir lagu ni. Wa aqulu ay wa ashrahu, boleh kata gitu tak apa dah. Aku nak kata. Aku nak kata kena. Ha ni makul kau. Tepat kata di sini. Ha ni al-alfazu. Jumlah al-alfazu. Sepak ke tu. Mapo bagi aku lu tu. Aku kata gini. Al-alfazu allati kanan arabu yasta'milunaha
fi kalamihim wa nuqilat ilaina anhum fa nahnu natakallamu biha fi muhawaratina wa durusina wa naqra'uha fi kutubina Allah nan khoba wa naktubu biha ila ahlina wa asdiqa la yakhlu tu khoba jumlah al-alfat tu mubtada la yakhlu tu jumlah tu khoba bermula segala lapa-lapa ya kata segala lapa-lapa hak kita nak mengaji dah lafzun tu makna gapo hak kita tengok sana al-alfat ni jamak taksir daripada lafzun tu lafzun ni alfat bermula segala lapa-lapa lapa mana allati sifat pada al-alfat ha ya mari dengan isim gapo isim mausun allati dah ya tak ada allazi dah ce kata al-alfat tu muannah hukum muannah kerana al-alfat jamak taksir bagi benda yang tak berakal nah nampak tak jam'u taksir li ghairil aqili hukima bil muannasi dihukumkan akan dia dengan muannas maka al-alfat ni hukum muannah sebab tu dia guna allati tu dia tak ada allazi dah bila kita temu isim mausul bertemu pula nak lagi segala kena kira-kira dia bermula segala lapa-lapa yang kanal arab yang telah adalah orang Arab itu yang adalah orang Arab itu segala orang Arab itu al-arabu arabu tu kena kepada jenis Arab dah alil jinsi dah al-arabu yo makna umum dah al-arabu ai kullul arabi tu dah lapa yang adalah semua orang Arab. Al-Arab tu kena iktibar kau, iktibar puak dah tu ramah tu. Nampak memperak pun tapi maknanya jamak. Adalah segala ahli Arab tu. Khabar. Yasta'milunaha mengguna oleh mereka itu. Mereka itu al-Arab. Ha tengok. Mereka itu tu reti di mana pada al-Arabu tu memperak je. Iktibar makna. Iktibar makna al-arabu tu jamak sebab tu dia datang dengan jamak yastamilu tu dia tak kata yastamiluha ada dia kata yastamiluna ha yastamilu pe gapo pe muda mudhari istamala pe madi yastamilu pe mudhari pe mudhari tasri 14 pula yastamilu yastamilan yastamiluna tastamilu tastamilan yastamilna tastamilu tastamilan tastamilun tastamilina tastamilan tastamilna astamiluna astamilu sampai ke 14 pe mudhari maka yastamilu ni setengah daripada tu pe mudhari yastamilu yang mengguna oleh mereka itu wadame tu dojak mana yang mengguna oleh mereka itu Arab mengguna ha akan dia akan dia rojak mana akan dia rajak mana tengok dulu kana tu pe atau dikatakan ya pengekana naki sohropo isim tak khabar tu deh al arabu isim dia baca ropo isim kana al arabu mana khabar bagi kana yastamilunaha jumlah yastamilunaha tu khabar bagi kana kias itu dulu maka al-arabu isim kana yastamilu jumlah pa'i serta pa'i dia tu mana pa'i bagi yastamilu wadame jamak tu lah wadame tu sebagai pa'i orang tanya mana pa'i dia wadu dome tu bukan harah tu isim tu wadu ya kena ke dome dome maka yastamilu nah pa'i dia kena ke dome tu jumlah pa'i serta pa'i tu jadi khabar bagi kana belik dah mula belik lah. Dah. Habis itu. Tak ada apa. Lepas tu, mana silat a'id bagi allati? Situ kira dua lapis. Oh, Allah Akbar. Dia kira dua lapis. Lapis pertama kira di kanan tu dulu.
Sebelum kanan masuk ni, kita terkira kanan lagi. Sebelum pada kanan masuk, Al-Arabu jadi apa? Mubtada khabar. Al-Arabu mubtada yang start melalui khabar. Kerana kanan ni yang merupakan isim yang jadi mubtada dulu. Menasak khabar yang jadi khabar dulu. Zaidun qa'imun. Kana Zaidun qa'iman. Nih. Zaidun qa'imun. Mubtada khabar. Bila masuk kanan, kana Zaidun qa'iman. Nah, tengok tu. Berarti sebelum pada kanan nak masuk, jumlah berlepas pada tu mubtada khabar ni. Ha, maka Al-Arabu asalnya iseng. Kita kata mubtada. Atok jadi dulu. Kio-kio belum pada nak kanan nak masuk. Yastakmilunah jumlah tu khabar bagi mubtada Al-Arabu. Maka tiap-tiap khabar dengan jumlah mesti ada domain robitoh rojok klik kepada mubtada. Maka bila kita guna khabar dengan jumlah, kena domain, ada domain juga ikat rojok klik ke mubtada. Mana domain rojok klik kepada Al-Arabu? Wah ni. Nah, itu sah lah mubtada khabar. Bermula orang Arab itu mengguna oleh mereka itu orang Arab tu akan dia akan al-alfan akan lapar. Habis itu bila masuk kana tak ada apa lah dah. Kana Arab pun akan jadi iseng kana. Jumlah ni pun jadi khabar kana pulak. Habis itu, habis kat tu, ini satu jumlah. Jumlah kanal arabu yastakmilunaha, jumlah ni lah jadi silat a'id bagi allati. Silat kena kepada jumlah. Mana a'id? Domeh rojak ke allati duk mana? Eh? Mana? Ni rojak ni, rojak sini ni. Pakai rojak sini. Rojak sini. Allati mu'annakan muzakkah. Mu'annah. Kalau al-lazi itu muzakkah, al-lati itu mu'annah. Mana rojak klik pada al-lati? Al-lati sifat bagi apa? Haa, kira-kira mari. Haa, ya al-fat ni. Itu dia. Jadi ulah pes situ dah. Maka kata dia, bermula segala lapa yang yang adalah orang Arab, orang-orang Arab itu mengguna oleh mereka itu orang Arab mengguna akan dia akan allati akan al-alfat. Hei, dia kata lapa-lapa hok orang Arab duk berguna kecek tu eh. Lapa hok orang Arab duk berguna tu. Guna di mana? Fi kalamihi, mengguna oleh mereka itu di dalam cakapan mereka itu. Boleh kita buat gini, kalam dengan mana takallum boleh. Fi kalamihim, yani fi hali takallumihim. Boleh kata gitu. Kerana kalam bul itiman, kalam dengan mana takallum, ada kalam dengan mana mutakallam bih. Kalam dengan mana mutakallam bih dengan arti perkataan. Kalau kalam dengan mana takallum, yakni bercakap-cakap. Kerana kata, fi kalamhim fi hali takallumihim. Kalam bimakna takallum. Mengguna oleh mereka itu pada ketika bercakap mereka itu. Bercakap oleh mereka itu. Him rojak mana wey? Al-Arab iktibar makna dia tak ada dah. Pada cakap pe mereka itu orang-orang Arab tu. Hei, dah le kecek pe mereka ni eh. Mereka duk guna lapa. Banyak lapa dia mereka guna. Kalau kita duk misal saat ni ialah laka tu. Kana Zaidun ja'a Zaidun qama amrun Zaidun qa'imun. Kalau tu orang panggil lapa-lapa. Orang Arab duk guna dia cakap pe dia mereka tu laka tu. Dah beda kita ni orang Melayu pun boleh kecek Arab. Orang Arab bukan dia boleh makan nasi dah. Dia kecek dia ya. Kita ni makan nasi sada. Akala amru as-samaka. Sama lagi. Sama makan. Jangan sama kung weh. Sama makan. Arab dengar ni. Arab mana? Arab kata. Akala amrun sama kung. Arab ni mari mana? Arab kok hulu ke hilir. Arab kok uang. Tu. Arab ke uai. Kata musanneh,
guna pada cakap pe mereka itu wanukilat dan di dan dipinoh akan dia. Atas mana? Atas pada kanan, atas pada kanan arabu tu. Wow. Dan lapar tu juga dipinoh akan dia. Ha, bila atas pada kanan, nukilat jumlah tu jadi gapa pula? Jadi silat a'id bagi alati juga iktibar atop. Nampak tak? Mugakkan al-arabu tu jumlah tu silat bagi alati dah. Penukilat pun atop pada kana tu, maka jadi silat jugalah. Kena kata gini, wal wal alfazul lati nukilat ilaina anhum, dan lapa-lapa yang telah dipindah akan dia. Ha tu. Tu tak ni sisakinah. Nukila pema di bina majho naik pa area dah me mustati takdi hiya. Reti mana kata hiya? Reti di tu tak ni sisakinah. Pa kata naik pa area tu muannah. Maka nukilat tu mustati takdi ha. Ha. Ha rajak mana? Allati sebagai a'id rajak ke lebih allati iktiba atau. Nampak tak dah? Dan telah dipindah. Dipindah akan dia akan lapar-lapar tu. Dipindah ambil mari serung-serung lepas serung-serung jauh daripada dulu. Dipindah-dipindah ilaina sampai kepada kami. Sampai kepada kami. Kami ni siapa? Kami ni orang belakang ni dah. Kalau kira sungguh, nah ni siapa? Nah ni siapa? Kalau kira puk-puk, ya juga lah dah. Kalau kita, sebab kita bukan duduk kacik Arab. Kita orang Melayu. Orang Melayu ni dia bahasa Melayu jok daripada dulu sampai ke lah ni. Setengah-setengah kecek lagi, setengah tak kecek dah. Guna tak guna dah kelima tu dalam bahasa Melayu. Tapi Arab dia kecek. Wa nukilat dan dipindah akan dia akan lapar tu kepada kami. Kami ni nak kecek ni eh. Nak kata kan nana tu. Ilaina ila ma'asyiran mutaakhirin. Semua orang hak belakang ni, semua orang hak kemadian ni, orang hak duk jatuh belakang ni laka tak kira. Kira aktibat orang dulu. Kalau itu buat belakang ni, ya belakang semata. Kau serung kau belakang. Tu. Boleh tak? Nah tu kena kepada puak-puak kemadian ni. Kita-kita segala yang terkemadian ni. Ma'asyiran mutaakhirin. Bukan mutaakhirin ulama ke apa dah. Ma'asyira sekalian. Nak katakan eh. Ma'asyiran. Mutaakhirin, tak apa dah. Tak apa lah. Mutaakhirin. Demo tu kira-kira mutaqaddimin juga dulu. Iktibar lurah yang ni. Tu. Dan dipindah lah. Mana ni kami ni siapa? Kita tak masuk lena tu kira-kira mari sungguh. Sebab kita ni. Orang Melayu ni, dia kecek sama yang Arab ni. Kalau kita bahasa Arab, orang Arab dulu duk kecek lagu tu dan dipindah kepada kami. Kami-kami puk-puk dia belakang-belakang tu. Lepas tu kita ni pakai turut demo tu hati. Sebab kita duk mengaji dia juga, mengaji bahasa Arab. Maka duk turut punggung kita lah kira-kira mari. Kesimpulannya puk belakang ni, dan dipindah akan dia akan lapar tu kepada puk kami orang belakang ni. Dipindah anhum daripada mereka itu. Mereka itu Al-Arab. Pindah mari daripada nama tu sapa kepada kita learning.
Lapar jok daripada dulu timur bahasa Arab. Pindah satu generasi, satu rung demi satu rung sampai kepada kita lah ni. Tak ada khabar lagi bawa utada ya. Bermula lapar-lapar tu. Lepas tu Musa ni kata, "Fanahnu natakallamu biha." Maka gapo? Okey tak kita. Fa nahnu maka bermula kami, bermula puak kami pun kami sat ni. Nah tu rujuk pada siapa? Nahnu ni pun rujuk pada situ. Hak tulah, cuk tulah. Maka bermula kami al-mutaakhirun ni. Maka bermula kami puak orang belakang ni. Kita ni natakallamu biha. Natakallamu PM mudarat takallama natakal yatakallamu natakallamu tatakallamu atakallamu. Hak tu ikut kita ya huruf an itu tu. Maka natakallamu tu PM mudarat. PM mudarat. Ha tu dia. Mana PM dia? Domek mustatir takdin nahnu. Reti mana kata takdin nahnu? Karena reti di nun. Nun huruf mudaraah dia. Nun tu kami tu. Maka PA serta PA itu jumlah tu khabar bagi nahnu. Jumlah tu khabar bagi nahnu. Maka tiap-tiap khabar dengan jumlah mesti ada domain rojok kepada muktada. Mana domain rojok kepada nahnu? Nahnu dalai-dalai tu. Nahnu hak dalai ya natakallamu tu. Maka bermula kami ini. Ha tu. Ikinom kita belajar cara ni deh. Halusi kalau kita pakai ibarat. Kita pakai ibarat ya tu baik hukum tu masya-Allah mari dia cara halusi. Dia tak akan jadi gaduh. Kadang-kadang salah kalau silap ibarat sikit silap masya-Allah, silap maksud. Kalau orang titik ikut jalan ibarat ni insya-Allah salah silap dia tu sikit. Nak kata 100% tak silap tu tak ya ada juga. Tapi silap dia tu jadi sikit sebab dia kira dengan ibarat. Dia tu baik masya-Allah dengan ibarat dia. Bukan turut pahami mengaruk-ngaruk, gamuk-gamuk dah. Maka bermula kami ni natakallamu bercakap oleh kami, sedang bercakap oleh kami. Bercakap oleh puak kita, bercakap biha bo takluk pada natakallamu. Tu je tu. Yo dalam bahasa Arab yo bo biha tu takluk pada natakallamu, lepas pada bo tu panggil mutakallam bih tu perkataan dahlah tu. Hakim mari. Maka bermula kami ni bercakaplah oleh kami dengannya, dengan al-alfat tu, dengan lafaz. Kita pun dah kecek dengan lafaz tu. Ja'a Zaidun ra'aitu Zaidan marattu bi Zaidin qama Amrun wa ra'aitu Amran. Nah maksudnya. Zaba Muhammadun ila al-madrasati, ya Muhammadun ila al-ribati qama Amrun. Kita dah kecek. Kita dah kecek dengan dia, dengan lafaz tu. Kecek di mana? Pi muhawaratina, pi takluk pada natakallamu. Maka bercakap oleh kami dengannya, dengan lapa tu bercakap pada muhawarat. Hiwar ni gapo? Hawara yuhawiru muhawaratan wa hiwaran. Atau atawadhi musyarakah belakang tu fa'ala muhawaratan. Lepas tu dia mari dengan jamak muhawarat. Muhawarat ni gapo? Bincang membincang, cakap bercakap, tanya menanyo atau muhawarat. Cakap bercakap, sembang mensembang. Bincang membincang, cakap mencakap, tanya menanyo. Ya kena takdir dan makna tu sebab mufa'alah ni binalin musyarakah. Tu ya dua orang. Kalau sore tak kecek muhawarat. Sore. Hawartu, ai tak kecek lagu tu. Kena ada dua ke atas. Kita mengaji dalam bab fa'ala, tak ngaji lagi dalam mata bino dah. Fa'ala tak masuk lagi. Insya-Allah nak masuk dah. Masuk dah ke? Tak lagi. Baru nak masuk. Af'ala, fa'ala, fa'ala. Baru nak masuk ya mata bino. Tu. Kita insya-Allah kita nak faham musyarakah wi halusi dalam masalah fa'ala tu. Maka bercakap oleh kita pada tanya menanya dan bercakap apa bincang membincang oleh kami. Nah, ida pak udah pak eh apa? Ida pak udah pak eh. Tu
kita berkecek duk hak tu. Duk tanya menanya, duk kecek mengkecek. Hiwat orang panggil, kalau bahasa Arab panggil hiwat muhawarah hak tu lah. Atau waziatullah fa'ala yufa'ilu mufa'alatan wa fi'alan hawara yuhawiru muhawaratan wa hiwaran. Itu dua tu lah. Makna tu lah. Kami berkecek pada apa? Kami bercakap pada bincang membincang oleh kami. Kita dek kecek gimari hari-hari kalau kecek Arab. Ha dek ponok ni belajar kecek Arab tengoklah. Jangan kata tengok mengkecek Arab, jangan dek oi jangan timu, jangan timu kata itu tak comel. Mak tu kat cik Arak tu tengok. Hai bukan kita nak belajar. Nak belajar biasa lidah. Ni kacik Inggeris. Tengok kacik Inggeris mu. Dek pudus mata. Pamu panai nak Inggeris. Tak anai ke kau? Hak tak hak pernah orang tu tak reti kau. Itu baik kita bincang kacik. Melayu pun cara Melayu. Bahasa Arab pun cara Arab. We ada belakang tu eh. Subahul khair. Banyak bangun-bangun pagi-pagi. Subahul khair. Subahul nur. Subahul nur. Tak padah. We ada juga. We ada juga. Aina tazhab. Aina tazhab. Nak pergi mana tu? Zahab tu ilah. Tu mula nak susun. We ada juga sikit-sikit. Tak apa dah. Ha, tu ni temu Arab kun wallahu ahad. Allahus samad. Lam yalid walam yulad. Tak kata tak lain. Waktu pihak tu lah. Bila Arab sikit ya. Kun wallahu ahad. Allahus samad. Lam yalid walam yulad. Walam yakullahu kufuwan ahad. Ada seorang di waris saya di Phuket tu. Dia kerja bawa kereta. Bawa kereta. Bawa orang. Maknanya orang dari orang tu. Dalam hotel mana orang tu, dia bawa pergi ke tempat-tempat ni lah. Ambil orang Mak Saleh daripada pada kapal, pergi kepada orang-orang tu. Buat kereta tu. Lepas tu, kalau orang Mak Saleh naik, dia tahu-tahu Mak Saleh ni. Dia buat kecek Inggeris. Sebab kalau buat kecek juga, muhawarah juga tu, dia boleh duit tip-tip, dia boleh lebih sikit. Kadang-kadang Arab, apa nama orang ni, dia boleh lebih. Lepas tu, hari tu, dia orang kata, Arak mari jalan. Arak mari jalan di Phuket. Lepas tu mari arak mari tu duk tak kata je tak kata arak ni. Walaupun tak akan jumpa gapo bakal seluar apa tapi arak muka ni. Ah sejaklah aku nak kecek gapo. Ah sejaklah. Nak we tahu kata aku nak kecek arak juga. Aduh dia kata. Lepas tu nak bawa kata lagi. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad. Arak suka kat belakang. Ya si kue-kue ya tahu kata, orang Islam ni nampak macam kulhu boleh. Tuk-tuk dia wiwi-wiwi lebih ke. Boleh ke dia. Boleh ke dia. Boleh 1,000. Harga kaya sewa tu suka dah. Lebih mana. Arak suka je. Boleh kecek arak ke? Kulhu Allahu ahad. Allahus samad. Kita pun lagu tu lah hari dah. Ushawi ada juga dalam muhawarat kita ni. Bercakap dengan dia pada tanya-menanya oleh kita. Wadurusina atau pada kata muhawarat. Dan bercakap pada segala segala pelajaran-pelajaran bagi kami. Durus, jamak daripada darsun. Darsun ni pelajaran, mata pelajaran. Kita ada mengaji ni lah. Pengajian-pengajian kita. Tak apa kak. Wadurusina dan segala pengajian-pengajian bagi kami. Kita ada kecek. Ni tak apa lah, sedak lah puak ya, muka puak ya bahasa Arab. Dah payah kecek lah mengaji sama puak ya. Kecek Arab lah. Kita orang Melayu, durusina ni bukan natakan lamu bil Arabiyah. Natakan lamu bil Melayuiyah, bil Jawiyah. Fi durusina tu. Ni kira puak dia. Puak dia. Bercakap pada segala pengajian bagi kami. Kami rajak pada nahnu tu. Nahnu tu semua tu rajak mana rajak situ. Malah nak takdir. Kita dah berkecek dalam tanya-menanya kita hari. Dalam berkecek pengajian kita hari. Kita berkecek dengan tu dah. Wa naqra'uha. Atau pada natakallamu. Dan membacalah oleh kami. Qara'a yaqra'u naqra'u. Dan membaca oleh kami ha akan dia akan al-alfat. Kami bacakan lapa-lapa tu.
Baca di mana? Takluk pada naqra'u fi kutubina. Baca di dalam kitab-kitab bagi kami. Yang ini segala kitab ataupun kitab-kitab bagi kami. Dalam kitab-kitab kita ni kita duk baca sengaja daripada kitab kami ya. Kitab ni sendiri dah. Kitab ni sendiri dah. Kita duk baca akan lapar tu dalam kitab-kitab kita hari ni. Duk mengaji kitab Arab tu lah maknanya. Lapar hok kita baca dalam kitab kita. Wa naktubu kata bayak tubu naktubu. Kata bayak tubu katban katibun maktubun uktub la taktub tu lah. Tu pa'ala yaqulu juga kataba yaktubu katban wa maktaban fa huwa katibun wa zaka maktubun uktub la taktub maktabun maktabun miktabun maktab maktab tu lah. Tu maka dia kata dan menulis kataba yaktubu menulis oleh kami kami ni puak kita semua orang belakang ni kami menulis biha dengannya. Kami menulis dengannya dengan bergunanya bolin orang panggil bo apa bolil isti'anah juga kalau kira kami apa kami menuliskan dengannya dengan lapa-lapa tu tu kami menuliskan dengan lapa-lapa tu kami tulis ke mana. Tulis, ya kena kata tulis dengan lapar tu. Tulis di dalam risalah kami. Tulis dalam risalah kami. Naktubu biha ay fi risalatina. Tadah. Kami menuliskan dengannya dengan lapar tu. Tulis di dalam risalah-risalah kami. Surat-surat kami ni. Tulis-tulis ila ahlina. Menulis kepada segala saudara bagi kami. Kita tulis surat kepada saudara kita. Learning tulis dalam Facebook, dalam apa dah. Dalam chat, dalam apa. Tak apa menulis juga. Menulis dengan lapar tu. Kepada segala ahli bagi ke ahli tu. Ya jamak tu. Ahluna. Ya gini. Ya ahlun mufrad. Ahlun tu mufrad. Ahli juga dah. Ahlun. Jamak dia. Ahluna. Jamak ke apa? Kalau kita tengok dengan cara zahir. Jamak taksi. Jamak muzakkar salim. Tapi. Ning. Orang tak panggil jamak. Orang panggil. Mulhaq. Bagi jamak muzakkar salim. Sebab apa? Sebab kalau ahlun pun. Ramadah. Sebab kata gini. Ishrun. Ishrun makna apa? Ishrun. 20. Ni jamak tak Ishrun? Dia kata jamak. Makna mufrad dia? Ishrun. Itu. Ishrun. Apa hak ni? 10. Hak ni? Ay, ya kena isyron ni. Baulah 20. Isyron kena 3, 20. Kena 3. Muka jamak ni, ya kena 3 ke atas. Padahal orang kata isyron. Ini bukan jamak kalau gitu. Bukan jamak zakat salim. Orang panggil mulhaq saja. Kira wisupa hukum. Pada hadiah ni bukan jamak zakat salim. Mulhaq. Mulhaq. Yang dihubungkan bagi jamak muzakkar salim orang panggil. Mulhaq dia. Maka bila berhubung hukum juga rapat dengan wa nasab dengan ya rapat dengan ya apa tu juga ahluna. Tak asalnya. Ahlina, ahlina. Maka di sini idhofah hazah nun. Lekat ahlina ketika rapat ya rapat dengan ya kerana mulhaq bagi jamak muzakkar salim. Dalam Alfi ada tu ahluna betul mana tak ingat Allah sallallahu alaihi wasallam.
Arfa biwa wiwang siban nabil alif atau ke? Wajur biya imamil asma asib min zakazu in suhbatan abana. Patu? Duduk mana ahluna? Ulu wa alamuna illiyuna wa araduna syazza wa sinuna. Itu ialah laka tu. Mulhaq ialah saja tu. Duduk tu mana? Malah. Kira lah. Kena ngapa weh. Kita ambil orang ngapa untuk pelajar saya sendiri pun. Jadi ingat klik mari. Pelajar-pelajar mari. Lepas tu kita pun boleh duduk biasa ngelidah. InsyaAllah belum malah nak ngapa ngaji ni. Kita ngapa sikit-sikit. Alfiyah. Lah tak kerti lagi pun ngapa taruh dulu. Ngapa taruh. Dia tua tu tak sesal lah. InsyaAllah. Kami menulis kepada segala ahli-ahli bagi kami. Tulis surat kepada saudara kita. Habis itu. Wa asdiqaina. Atau pada ahlina. Dan tulis pula kepada segala kawan-kawan bagi kami. Asdiqa. Jamak daripada sadiq. Sadiq. Sadiq, sadiq, sadiqun, sadiqun ni kawan. Hei sadiq, arak ni kalau temu kita. Sadiq, dia nak beli barang dia. Dia panggil saya, hei kawan, hei saya. Itu, dia panggil saya lalu. Pia saya pun. Hei sadiq, sadiq, sadiq ta'an, sadiq, sadiq ta'an. Dia kata, hei mari, mari. Man sadiq. Pia saya pun. Itu. Dia nak buat sign lalu. Dia nak jual beli barang dia. Dia nak duit kita ni. Dia buat sign lalu. Sadiq. Dia jamak asdiqa. Sofi asfiya. Sofiyun asfiya. Sadiqun asdiqa. Jamak taksi. Daripada sadiqun. Sadiq dia makna kawan. Ni segala kawan-kawan bagi kami. Kita tulis kepada ahli kita, keluarga kita, kepada sign kawagu kita lah. Ni kawagu lah. Kita dah tulis banyaknya. Check dah. Bahasa Arab ke apa semua. Maka segala lapa-lapa tu la yakhlu. Itu khobah bagi bagi al-alfah tu. Kalau begitu jumlah nahnu ni, jumlah nahnu sapa kepada asdiqa'ina, jumlah tu dikatakan jumlah muqtaridatun bainal mubtada'i wal khobar. Jumlah tu tak kena ada i'rab dak. Ya i'rab sama ya boleh, tapi nak ambil jumlah tu i'rab jadi sifat ke jadi hal ke, tak kena ada i'rab kerana tidak ada mahal baginya untuk i'rab. Tidak ada tempat untuk i'rab kerana jumlah muqtaridah la mahalla laha min al-i'rab. Tidak ada tempat untuk i'rab. Tu dia. Tu. Kalau gitu po tu zaidah sajalah. For zaidah tu ataupun for istiqnafiyah suku dengan makna waw wa nahnu natakallamu biha kepada for istiqnafiyah dengan makna waw waw istiqnaf tu maka kira sama je tak apalah tapi nak ambil jumlah tu jadi gapo jadi sifat ke pada lafaz sebelumnya atau jadi hal ke tak kena i'rab kerana jumlah muqtaridah orang panggil duk menghalang sekat antara mubtada khabar. Yang gitu banyak dalam Arab pun ada lagu tu. Bermula segala lapa-lapa tu tu khabar. La yaqlu tidak sunyi iyo. Kalau tak kena. Wahidun tu pakai dah. Tidak sunyilah oleh satu pun minha daripadanya daripada lapa-lapa tu. Tidak tersunyilah oleh satu pun daripadanya daripada lapa-lapa tu. Tak terlepas, tak boleh sunyi, tak boleh lepas oleh satu pun daripadanya, daripada lapa tu. Wah, itu tu pa'e bagi yaklu. Pa'e bagi yaklu. Kala yaklu ni, mana sunyi. Pa'e mudarat. Wah, itu tu pa'e dia. Wah, itu isi nakirah. Tapi, ia jatuh pada tempat nafi, iaitu nafi dengan la. Aku panggil pada halaman nafi. Pada siyak nafi. Memberi pada umum. An-nakirah tu pi siyakin nafi tu pidul umum. Bermula isi nakirah pada halaman nafi tu memberi pada umum. Maka sini kita bermakna wahidun. Satu pun tak ada. Tidak sunyi oleh satu pun daripadanya. Daripada lapa-lapa tu.
Ha, tengok, cuba perhati tengok. Al-alfar tu mubtada. Mana khabar dia? Jumlah la yaqlu wahidun minha tu. Khabar bagi al-alfazu, tak ada ke? Maka tiap-tiap khabar dengan jumlah kena ada domain rajak klik ke mubtada. Mana domain rajak klik kepada al-alfar? Eh? Ha di minha tu. Ha di minha tu. Barulah sah ibarat. Tak ada minha tak sah ibarat jadi khabar. Tidak sunyi oleh satu pun daripadanya. Min tu sifat pada wahidun pula. Wahidun yang kainun minha. Tapi tak ada takdir banyak, tak apa lama pening. Tidak sunyi oleh satu pun daripadanya daripada lafah-lafah tu. Tak sunyi an daripada. An takluk pada la yakhlu. Tak sunyi satu pun daripada lafah-lafah tu. Daripada. Ayyakuna wahidan min salasati asya'a. Bahwa adalah ia ia wahidun minha, bahwa adalah ia ia satu daripadanya daripada lapa-lapa tu. Wahidan ialah satu bahagian min salasati asya'a, daripada tiga perkara ni, daripada tiga perkara ni. Ia tak terlepas so mana-mana daripada tiga tu, daripada tiga benda ni, daripada tiga perkara ni. Nampak tu dah? Ah, mulalah. Ah, tak agak dah tu. Wahidan khabar yakun. Supa tu. Isim yakun duk mana mustatir takdir huwa rajak kepada wahidun minha. Wahidan tu baca nasak di khabar yakun. Min tu sifat pada wahidan. Wahidan yang kainan min. Min. Salah satu majeru bagi min. Salah satu mudhaf asya'a mudhafu ilai. Khopak dengan patah. Kerana ismun ladzila yang sorry. Kau kira semula situ. Tak lepas daripada semana-mana daripada tiga benda tu. Mana tiga perkara tu? Badal pada salasah. Al-ismi. I mean ha. Wal-fi'li. I mean ha. Wal-harfi. I mean ha. Tak sunyi daripada tiga benda ni. Mana he, tiga tu? Isim setengah daripadanya. Dan pe'e setengah daripadanya. Dan hara setengah daripadanya. Al-harfu alladhi ja'a li maknan tu lah. Kena kata gitu. Al-harfi. Harfi alladhi ja'a li maknan. Sebenarnya tak takdir al-harfi tu pun pehedah daripada alih leh lil ahdi zikri tu. Kerana alih leh tu lah. Harah tak ni? Harah itu. Tapi takdir winapok eh. Al-harfi alladhi ja'a li maknan. Pehedah. Tu. Kesimpulannya, hei, lapah arak dek kecek hari-hari hok kita dek membaca hari-hari ni tak lepas pada tiga gie tu ialah iseng fa'i harah. Tu ya simpulan ya sikit dah. Dek tembang dengan jiwa-jiwa mari sikit je weh. Serup dia. Tak lepas ada tiga tu, iseng ada fa'i ada harah. Lepas tu musanna no ayat takrif bagi iseng lah. Iseng-iseng tu na tepo pula. Pe'e tu apa benda? Harah tu gapo? Mulai ikut weh kitab ni weh. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. A'uzubillahi minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin wa ala alihi wasallam. Allahumma inna na'uzubika min 'ilmin la yanfa'u kal bil ladzi sya'a wa 'amalin la yufa'u wa nas'aluka 'ilman nafi'an rizqan thayyiban 'amalan mutaqabbala. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina 'adzaban nar. Sallallahu 'ala sayyidina Muhammad wa 'ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahirabbil 'alamin. Ya Rabbana ta